Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi menyediakan ruang nikah yang kondusif kepada pasangan pengantin yang akan melaksanakan pernikahan di pejabatnya. Pengarah Jawi Muhammad Ajib Ismail, inisiatif itu diambil berikutan permohonan pasangan pengantin yang mempunyai kekangan untuk bernikah ekoran pelaksanaan PKPB di wilayah Persekutuan dan Selangor. Alhamdulillah, kita lihat di belakang saya ini adanya kemah yang kita bina khusus sehinggalah PKPB, dan untuk makluman semua juga, sehingga hari ini kita telah mengakad nikahkan seramai 128 pasangan yang dinikahkan semasa PKPB ini, dan ini adalah jumlah yang saya rasakan menunjukkan bahawa Jawi cukup responsif kepada permohonan dan juga apa yang diinginkan oleh masyarakat, di samping mengambil kira SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Jelasnya lagi, selain di Jawi, 23 masjid terpilih di wilayah persekutuan dan 3 masjid utama di bawah JAKIM juga dibenarkan untuk majlis akad nikah pasangan pengantin yang tinggal berdekatan masjid berkenaan. Dengar Jawi nak offer untuk buat dekat pejabat kan, so kita orang just go on je lah. Yelah, sebab kalau nak postpone, sampai bila nak postpone kan, COVID ni tak habis-habis pun. Lepas tu bila dah nikah, Alhamdulillah lah, dia punya proses semua berjalan dengan lancar lah, sebab tak ambil masa lama pun, 20 minit je. Bagi saya ni satu kata apa ekstra lah daripada Jawi, sebab dia sediakan. Kita pun fikir waktu PKPB ni susah kita nak bergambar, so kalau Jawi sediakan macam ni, kira satu inisiatif yang sangat-sangat bagus. Sebab pengantin pun dah tak pening nak pergi bergambar kat mana, boleh bergambar kat sini je.